والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله para jemaah الله سبحانه وتعالى إن شاء الله kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Ali Imam Ibn Naqib Al-Masri dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati ini pengajian kita insyaallah dan menjadikan ini sebab ini pengampunan bagi segala dosa kita dan Allah mengampunkan segala Allah mengkabulkan segala hajat di dunia dan akhirat amin ya rabbal alamin daripada mana kita berhenti semalam dalam uh, kitab ini umdatus salik uh, kita yang ini sedang membicarakan yang ini berkenaan dengan apabila seseorang itu melakukan solat sebahagian daripada solat ini terkeluar daripada waktu ini yang penulis ini mengatakan Jadi kita ulangkan sikit sebelum kita meneruskan Penulis ini mengatakan Walau waqa'a fil waqti Duna raka'atin wal baqi kharijahu qada' Yang ini kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan salat Dan tak sampai yang satu raka'at dalam waktu Dan selepas itu terkeluar Waktu salat Dengan masuk ini waktu lain Maka ini dikirakan sebagai solat qadak Tetapi kalau sekiranya dia dapat uh, menyempurnakan satu rakaat dalam waktu Maka itu dikirakan sebagai sebagai adaan Aw raka'atin fa'aksar wal baqi kharijahu fa'kulluha adak Ini kalau sekiranya kulluha <tutup> ada Kalau sekiranya dia melakukan solat yang ini sempurna satu rakaat Yang apabila dia bangun daripada sudut yang kedua Dan selepas itu misalnya ini masuk waktu asar misal, yang misalnya Maka ini dikirakan sebagai adaan walaupun sebahagian besar daripada solat itu terkeluar daripada daripada waktunya walakin yahrumu ta'ammudu ta'khir 'anil waqti hatta yaqa'a ba'daha kharij al-waqt tetapi diharamkan kita melambatkan solat sehingga sebahagian daripada solat terkeluar daripada waktunya ini yang akhir sekali kita membicarakan pada pada pengajian yang lepas Maka pada hari ini kita mula dengan apa yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Beliau mengatakan waman jahila dukhul al-waqti barang siapa yang tidak mengetahui sama ada dah masuk waktu ataupun tidak dia tidak mengetahui sama ada yang ini sudah masuk sudah masuk waktu solat ataupun belum fa akhbarahu thiqatun an mushahadatin selepas itu datang satu orang yang boleh dipercayai dan memberitahukan kepadanya berdasarkan dengan mushahadah ini maksudnya berdasarkan dengan apa yang ini yang dia lihat misalnya misalnya satu orang yang ini dia mengatakan saya telah melihat matahari terbenam saya lihat dengan mata saya, yang ini matahari, matahari yang ini terbenam. Maka ini kita mengatakan, mucahadah. Dia melihat ini dengan, dengan mata ini sendiri. Kalau sekiranya dia orang yang boleh dipercayai, maka diwajibkan yang ini kita menerima. Menerima yang ini apa yang dia, apa yang ini yang dia, yang dia mengatakan. Maka pada hari ini mengatakan ini mengatakan, wajib yang ini kita menerima. Sebab yang ini dia, membicarakan, berdasarkan dengan, melihat bukan saja berdasarkan dengan isyihat tetapi dia melihat waktu solat itu sendiri sama juga yang ini dia mengatakan saya lihat syafak uh, syafaq ahmar ataupun mega merah telah hilang yang ini di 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 langit yang ini misalnya sudah masuk ini waktu isyak ataupun dia mengatakan saya lihat misalnya mega putih bagi solat fajar dah masuk dah masuk ini fajar ini sahih maka wajib ini kita wajib ini kita menerimanya Selepas itu yang ini beliau mengatakan au an ijtihadin fala tapi kalau sekiranya dia memberitahu berdasarkan dengan isyhad ini maksudnya dia sendiri melakukan isyhad dia tidak mengetahui sama ada telah masuk waktu ataupun tidak maka dia melakukan isyhad jadi apabila dia melakukan isyhad ada kemungkinan yang ini dia tepat ada kemungkinan yang ini dia tidak ada kemungkinan yang ini dia tidak tepat jadi berkenaan dengan isyhad kalau sekiranya kita mampu melakukan isyhad maka tidak diwajibkan yang ini kita mengikutnya tidak diwajibkan yang ini kita tidak diwajibkan kita mengikutnya kalau dia melakukan isyihad dan kita melakukan isyihad dan kita ada perbezaan di antara isyihad yang kita melakukan dengan isyihad yang yang dia yang dia melakukan maka ini tidak ada tidak ada masalah kita ikut yang ini kepada isyihad kita sendiri kita ikut yang ini kepada isyihad ini kita sendiri yakni satu orang ini dia melakukan isyihad dia mengatakan waktu isyak ini dah masuk lagi satu orang yang ini dia melakukan isyak Dia mengatakan waktu isyak ini belum lagi masuk Yang ini misalnya yang ini mereka melakukan Yang ini bukan berdasarkan dengan musyah Dan misalnya ber, Bukan berdasarkan dengan penyaksian Mereka berdasarkan yang ini dengan uh, Rasa mereka Ataupun kebiasaan yang ini mereka ini Dan sebagainya Dan melihat yang ini kepada langit Dan sebagainya Dan tidak yang ini sampai kepada keyakinan Sama ada dah masuk ke belum masuk Tetapi yang ini mereka Melakukan ini isyiat berdasarkan dengan zon Ini yang dimaksudkan Tadi kita membicarakan tentang berdasarkan dengan keyakinan. Musyahadah berdasarkan dengan keyakinan. Isyihad ini berdasarkan dengan berdasarkan dengan zon. Maka dua orang yang melakukan isyihad tidak diwajibkan kedua-duanya mengikut satu dengan yang yang lain. Maka mereka boleh mengamalkan isyihad masing-masing dan sah ini kedua solat. Kedua yang ini solat mereka. Taib. Uh, penulis ini mengatakan au an ijtihadin fala yakni tidak diwajibkan. Ini yani kita ada kaedah dalam ilmu fiqih mengatakan al ijtihad la yang qudu لَا يَنْقُضُوا الْإِشْيَحَةِ yani sesuatu isyihat dia tidak uh, dia tidak uh, apa kita mengatakan uh, mengalahkan ini isyihat ini yang lain ataupun membatalkan isyihat ini yang lain jadi tiap-tiap orang yang ini yang melakukan isyihat akan mendapatkan hasil daripada isyihatnya seperti mana pepatah ini mengatakan لِكُلِّ مُشْتَهِدٍ nasib. yani bagi tiap-tiap orang yang melakukan isyihat akan mendapatkan bahagiannya daripada daripada isyihat Selepas itu penulis ini mengatakan falil a'ma awil basir falil falil a'ma awil basiril ajizi 'anil ishtihadi taqliduhu lal qadiru alayh. Tetapi kalau sekiranya orang yang tidak mampu melakukan isyad, ini adalah martabat yang ketiga. Jadi pertama sekali penulis ini mengatakan seseorang itu diberitahu oleh seorang siqah yang dipercayai berdasarkan dengan musyahadah, berdasarkan keyakinan. Martabat yang kedua adalah berdasarkan dengan isyihad. Maka berdasarkan keyakinan wajib kita menerimanya. Berdasarkan dengan isyihad tidak diwajibkan kita menerimanya kalau kita mampu melakukan isyihad. Uh, perkara yang ketiga, martabat yang ketiga adalah mereka-mereka yang tidak mampu melakukan isyihad. Ini yani mereka sendiri tak mampu melakukan isyihad. Seperti siapa? Pertama sekali dia mengatakan seperti orang buta misalnya. Orang buta ini dia tidak dapat melihat dan dia tidak dapat mengetahui sudah masuk waktu Zuhur ke ataupun belum masuk ini waktu Zuhur. Dia tidak dapat ini melihat misalnya bayangan sebab ini dia buta. Ataupun ini satu orang yang ini yang boleh melihat akan tetapi dia tidak mampu melakukan isyihad. Dia tidak mampu yang ini melakukan isyihad. Maka dibolehkan bagi mereka melakukan taklid. Ia ini ikut kepada orang lain yang mampu melakukan isyihad. Ini yang kita maksudkan dengan taklid. Taklid ini maksudnya kita mengikut. Mengikut ini kepada orang lain. Jadi barang siapa yang tidak mampu melakukan isyihad, maka dibolehkan baginya melakukan dibolehkan baginya melakukan taklid lal qadiru tetapi orang yang mampu melakukan isyihad maka tidak dibolehkan baginya melakukan tidak dibolehkan baginya melakukan taklid yakni misalnya yakni berkenaan dengan solat zuhur misalnya dia tahu lihat kepada bayangan dia tahu yakni kalau sekiranya bayangan sedikit ini sudah tergelincir matahari dah masuk yakni waktu waktu zuhur ada orang lain yakni mengatakan kepadanya belum lagi masuk yakni waktu zuhur tapi dia mengetahui berdasarkan dengan ilmunya berdasarkan dengan isyihadnya dia mengetahui dah masuk yakni waktu dah masuk ini waktu zuhur maka dia boleh melakukan salat dia boleh ini melakukan salat maka tidak diwajibkan ini uh, tidak dibolehkan baginya ini melakukan taklid. tidak dibolehkan baginya melakukan taklid. ini ikut ini kepada isyarat ini orang lain yang bercanggah dengan isyihatnya yang bercanggah ini dengan isyihatnya kalau orang lain ini melakukan isyarat, berbeza kalau sekiranya orang itu melihat dengan keyakinan musyahadah ini adalah perkara yang berbeza seperti mana kita mengatakan itu martabat maktabat ini yang martabat yang pertama maka bagi mereka yang boleh melakukan isyihad maka pertama sekali kita mengatakan tidak diwajibkan dia mengikut isyihad ini orang lain dan a uh, tidak dibolehkan baginya melakukan taklid tidak dibolehkan baginya melakukan melakukan taklid sebab dia mampu melakukan isyihad ini dalam ilmu fiqh juga bila kita membicarakan tentang masalah isyihad maka kita mengatakan barang siapa yang mampu melakukan isyihad tidak dibolehkan baginya melakukan taklid yang kita ada dalam ilmu fiqh misalan istilah mustahid mutlak seperti Imam Syafi, Imam Abu Hanifa, mereka tidak boleh melakukan taklid. Berbeza dengan orang seperti kita misalan kita tak mampu melakukan isyihad seperti mana mereka melakukan. Mereka melakukan isyihad. Kita tidak ada kemampuan untuk kita melakukan isyihad terus yang daripada Al-Quran dengan sunnah. Misalan, maka kita berhajat kepada taklid. Tetapi kalau sekiranya satu orang sampai kepada martabat uh, seperti mustahid mutlak ini misalan, dia mampu melakukan isyihad Maka sekarang kita mengatakan Tidak dibolehkan baginya melakukan taklid Tidak dibolehkan baginya melakukan taklid Maka prinsipnya adalah prinsip ini yang Prinsip ini yang sama Selepas itu penulis mengatakan Wa yajuzu i'timadu mu'adzinin siqatin arifin Dan dibolehkan yang ini kita I'timad ataupun kita mengikut uh, Maksudnya waktu daripada seorang mu'adzin Yang dipercayai yang mempunyai ilmu. Kita tahu ini muadzin ini dah azan di masjid kita selama 20 tahun, 30 tahun. Dia mengetahui tentang bila masuknya waktu solat. Bila keluar ni waktu solat. Uh, dan dia dipercayai misalnya orang ni amanah dan sebagainya. Maka khalas yang ni kita ikut yang ni kepada apa yang ni dia. Dia melakukan apa bila dia melakukan azan. Maka kita melakukan solat berdasarkan ini dengan. Berdasarkan dengan azannya. Haa. Uh, wa yajuzu i'timadu mu'adhdhinin siqatin 'arifin wa dikin begitu juga ini dengan ayam ini yang berkokok yang kita lihat sudah lama misalan dia tepat ini misalan dia apabila masuknya waktu subuh misalan dia terus ini akan kokok misalan dan kita lihat ini sudah berulang-ulang mujarab sebab dia mengatakan dikin mujarab yang ini bukan sekali-sekala ayam ini berkokok dan kita mengambil dan masuk ini waktu tapi ini adalah jenis ayam yakni yang, yang mujarab yang ini maksudnya kita sudah yang ini mengetahui kita sudah mengetahui uh, yakni yang, yang dia melakukan yang ini kokok ini pada masa masa yang ini yang tertentu yakni apabila masuknya waktu maka dibolehkan kita bersandarkan atas atas perkara tersebut dan kita menentukan dah masuk yang ini waktu sudah masuk yang ini waktu solat fa in faqad al a'ma awil basiru mukhbiran kalau sekiranya orang yang buta ataupun orang yang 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 boleh melihat maka mereka tak dapat ikut yang ini kepada seseorang misalnya mereka tak jumpa yang ini mukbir satu orang yang memberitahukan kepada mereka sama ada dah masuk waktu solat ataupun belum lagi masa waktu solat dan mereka tidak mampu yang ini melakukan yang ini isyhad dan dalam masa yang sama mereka tidak mendapati... Orang ini yang dapat memberitahukan kepada mereka... Maka penulis ini mengatakan... Ijtihadah... Mereka... Ma buat... Ijtihad... Apa saja yang mereka mampu... Walaupun yang dia mengatakan... biwirdin wa nahwihi... Walaupun yang ini dia... Melakukan isyad dengan bacaan wirid... Yang ini misalnya... Dia selepas ini solat marib... Biasa dia baca Quran ini misalnya... Biasa dia baca Quran... Lepas ini dia baca Quran... Misalnya satu juz... Lepas itu berlalu misalan 10 minit biasa akan masuk waktu isyak misalan. Jadi dia boleh melakukan isyak ini seperti ini. Yang ini dah habis yang ini waktu solat maka dia baca. Dia baca yang ini Al-Quran. Dan biasa dia baca Al-Quran yang ini selepas yang ini dia habis yang ini bacaan Al-Quran. Maka berlalu yang ini beberapa minit akan masuk yang ini waktu isyak. Maka berdasarkan dengan perkara ini dia melakukan solat isyak. Yang ini setelah habis wiridnya dan setelah habis yang ini masa yang ini selepas yang ini wiridnya. Ini juga adalah daripada jenis yang ini isyak kalau sekiranya seseorang itu tidak mampu ini untuk melakukan isyarat dan melihat ini kepada langit ini misalnya melihat kepada mega merah, melihat ini kepada bayangan dan sebagainya. Bagi ini orang buta dan bagi orang yang melihat yang tidak boleh melakukan yang tidak boleh ini melakukan isyarat ishtahada wiridin wa nahwihi. Jadi dia boleh melakukan isyarat dengan apa saja walaupun dengan bacaan wirid dan dan sepertinya. Wa in amkana huma al yaqin bisabri. Fa in sabra hatta yadunna fa in salaya bila ijtihadin aada wa in asaba yani kalau sekiranya se, se, walaupun yang ini seseorang itu yang dia mampu yang mengetahui dah masuk waktu solat ke belum Yani masuk yang ini waktu solat dengan dia tunggu yang sebentar dengan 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 dia tunggu sebentar maka tetap ini dibolehkan baginya melakukan solat dengan isyihadnya seperti mana tadi kita mengatakan dengan isyihad yang ini membaca wirid tadi dibolehkan bagi mereka Walaupun yang ini mereka mampu sampai kepada keyakinan Dengan kesabaran Dengan dia bersabar Sebab Beberapa yang ini ketiga Yang dia akan mengetahui tentang Maksudnya yang ini waktu Waktu solat Fa'in tahayyara Tapi kalau sekiranya mereka terus Yang ini keliru Yang ini misalnya Tak mengetahui Mereka tidak mampu melakukan isyihad Dan Bila cuba melakukan isyihad pun Yang ini mereka dalam keadaan Yang ini tidak pasti Dan sebagainya Maka Penulis mengatakan sabara. Mereka bersabar dulu. Yang ini maksudnya tidak terus ini melakukan solat. Hatta yadhunna. Hatta yadhunna. Yang ini sehingga mereka sampai kepada tahap zon. Yang dimasukkan dengan zon adalah selepas syak. Iaitu 51% ini sampai 99%. Ini kita masukkan dengan zon. Kita masukkan dengan besar kemungkinan. Zon. Apabila mereka sampai yang ini kepada zon, mereka mampu melakukan solat. Sebab isyihad, dia berdasarkan kepada zon. Bukan syak. Tapi kalau sekiranya syak, dia tidak boleh melakukan salat. Maka dia nak kena tunggu dulu. Satu orang ini syak, misalnya, dah masuk waktu salat ke tidak? Belum lagi masuk waktu salat. Maka tidak dibolehkan yang ini dia masuk, ini ke dalam waktu. Tidak dibolehkan dia masuk dalam waktu, dalam ini salat. Sehingga dia sampai kepada tahap zon. Baru dibolehkan bagi dia untuk melakukan salat, maka sah yang ini salatnya. Fa'in salaya... Tapi kalau sekiranya kedua-dua mereka melakukan salat bila isyihad, tanpa yang ni isyihad, a'ada, maka diwajibkan mereka melakukan i'ada. Yang ini nak kena salat lagi sekali. Apabila mereka sampai yang ini kepada, kepada apa kita mengatakan, nak kena melakukan yang ni qadak. Kalau sekiranya yang ini mereka melakukan salat dan selepas itu disebabkan mereka dalam keadaan syak ini tidak melakukan isyihad, mereka terus ini takbir Allahu Akbar ini, tanpa isyihad ini, dalam keadaan syak dan sebagainya. Maka diwajibkan mereka melakukan i'adah I'adah adalah kita, kita nak ulang balik salat Salat tadi Sebab ini salat itu pada hakikatnya tidak sah Maka ini hukumnya seperti salat ni humam waktu Wa in asaba Walaupun mereka betul ni dalam Dalam waktu yang mereka melakukan salat Yang ni mereka salat dalam waktu Walaupun Tetapi disebabkan mereka salat tanpa isyihan Maka diwajibkan yang ni mereka melakukan Diwajibkan bagi mereka melakukan i'adah Selepas itu penulis mengatakan wa in madha min awwalil waqti ma yumkinu fihi as-salat fajunna aw hadat wajib al-qada. Kalau sekiranya berlalu yang ini beberapa ketika awal waktu yang mana diboleh, dia dia, dia, dibolehkan baginya melakukan salat tapi dia tidak melakukan salat dan datang penghalang seperti gila ataupun haid wajib dia melakukan qada. Apa maksudnya? Misalan, solat Zuhur misalan, Zuhur yang ini pukul 1 petang. Masuk yang ini solat zuhur, maksud waktu zuhur atau petang, tapi dia tak melakukan solat. Dia mampu melakukan solat awal waktu, tapi dia nak lambatkan. Satu lima belas minit, dia jadi gila. Na'udzubillah min Jadi Yang ini misalnya, penulis mengatakan, fa'in junnah. Yang ini jadi gila, yang ini misalnya. Sekarang apabila jadi gila, seperti mana kita mengatakan orang gila tidak bukan mukallaf. Tidak diwajibkan dia melakukan solat, betul ke tidak? Sebab dia tidak berakal. Tetapi sekarang diwajibkan dia melakukan qada. Ini kalau sekiranya gila ni hilang selepas misalan dia datang kembali yang ini sober. Dia tidak gila lagi misalan walaupun selepas 10 tahun ini misalan. Dia gila selama 10 tahun lepas itu datang balik ini waras. Maka diwajibkan dia melakukan qada atau solat zuhur tadi. Apa sebabnya? Sebab telah masuk waktu imkan. Ini lagi satu istilah. Dikenali sebagai waktu imkan. Waktu imkan adalah waktu yang dibolehkan seseorang itu melakukan solat. Tetapi dia tidak melakukan solat. Sekarang misalan dia mengambil wuduk 5 minit. Solat ini 5 minit. Jadi 10 minit. Jadi ini adalah waktu imkan kita mengatakan. Jadi apabila berlalu 10 minit dan dia tidak melakukan solat dan datang penghalang seperti wanita datang haid misalan. Ini adalah misalan yang saya mengatakan. Awhadat... Wanita datang datang haid dan dia mampu melakukan solat tapi dia menambatkannya. Datang penghalang maka diwajibkan dia melakukan qadak... apabila penghalang itu hilang. Yaani setelah dia suci daripada haid. Maka diwajibkan dia melakukan qadak bagi solat zuhur tadi Sebab dia mampu melakukan solat Tetapi dia tidak melakukan solat sehingga datang penghalang Sehingga yang ini datang penghalang Selepas itu penulis mengatakan Wa fatatil maktubatu bi'udhrin -bi -bi Nudibal faru fil qadak Kalau sekiranya seseorang itu tidak melakukan solat dengan keuzuran Misalan dia tidak mampu melakukan solat Pada waktunya dia tertidur misalan Dia tertidur daripada sebelum masuk waktu Bangun yang ini selepas ini masuk waktu Maka ini adalah daripada keuzuran kita mengatakan. Maka diwajibkan dia melakukan qada tetapi disunatkan dia melakukan qada dengan fau, yakni dengan setemu kita. Fa in fatat bi tapi kalau sekiranya dia tidak melakukan solat tanpa keuzuran, misalnya dia malas nak solat. Dia boleh solat tapi dia sengaja tak nak solat. Wajib al fau. Diwajibkan dia melakukan qada secepatnya, yakni dengan spontan fau. Wa sawmu wa sawmu salat Sama juga dengan puasa, yang satu orang itu dia tidak melakukan puasa pada bulan Ramadan uh, dengan keuzuran misalnya, dia sakit misalnya, maka disunatkan dia melakukan qadat secepatnya. Tapi tidak diwajibkan. Tapi kalau sekiranya dia, dia meninggalkan puasa dengan sengaja yang ini, dia sengaja tak nak puasa, maka ini kita mengatakan tidak ada keuzuran, maka diwajibkan dia melakukan qadat secepatnya. Yang ini apabila masuk syawal, maka diwajibkan dia melakukan, diwajibkan dia melakukan qadat tanpa dia melambatkannya. Wayah gomutra li Ramadhan al Qabil dan diharamkan baginya sama ada dengan keuzuran ataupun dengan tidak keuzuran yang dia tidak puasa melambatkan kata sampai datang Ramadhan yakni tahun depan maka kalau sekiranya ni dia sengaja tidak melakukan kata sampai Ramadhan Ramadhan ini tahun depan maka ini berdosa ini ke atasnya dan diwajibkan ke atasnya vidya seperti mana yang ini kita mempelajari dalam bab dalam bab yang ini puasa jadi insya-Allah jemaah yang uh, yang dirahmati Allah. Insya-Allah ini kita berhenti yang ini di sini dan uh, kita akan sambung insya-Allah pada hari Kamis sebab besok ini kita akan masuk kepada kitab uh, kepada kitab ini Burul Maram. Jadi insya-Allah ini kita berdoa ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memudahkan kita kefahaman dalam agama dan Allah berikan kepada kita taufik ini dan hidayah dapat ini kita mengamalkan apa yang kita telah mempelajari dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keselamatan di dunia dan akhirat dan matikan kita dalam husnul khatimah amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa mu ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin